السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا ما يا الله لا علم بقيت آمين illa ma'allam tana melainkan apa yang telah kau ajarkan kepada kami innaka antal alimul hakim sesungguhnya kau lah Tuhan yang maha mengetahui lagi maha bijaksana rabbi syurah li sadari wa yasir amri wa hlal aqda dan lisan yaqabu qawli yang ma'ba' sebulakan Tuan Imam bilal kita terkasih sepuluh surau sedang jemaah muslimin muslimat khadar dan khadarat yang berahmati Allah sekalian Alhamdulillah syukur kita rapatkan kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini dapat sama-sama solat subuh kita berjemaah mengambil keberkatan apa yang pernah didoakan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan keberkatan mulakan hidup pada awal pagi. Semoga kita semua berada dalam rahmat petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala dihimpunkan kita semua di hari kiamat sama dengan bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Saudara-saudari dan umat Allah sekalian, pagi ini saya nak kongsikan satu daripada uh, babak kehidupan baginda Nabi Musa alaihi wasallatu wassalam dan apa kaitan dengan hidup kita sebagai umat Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam. Cerita ini ada sedikit kesinambungan daripada kisah kita dalam pertemuan sebelum ini. Bagaimana Allah takdirkan Nabi Musa rezeki baginda dapat bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala selama 40 malam. Yang kita ceritakan 40 malam munajat Nabi Musa itu ialah 30 malam dalam bulan Zulqa'dah tambah lagi dengan 10 malam pada bulan Zulhijjah jadi lengkap eh, malam Nabi Musa bermunajat kepada Allah Subhanahu SWT ini selama 40 malam dan saya nak cerita sikit apa yang berlaku selepas daripada itu eh, selepas itu apa yang berlaku kita mulakan bicara kita dari surah Al-A'raf ayat 142, 143 dan seterusnya Allah Subhanahu SWT berfirman وَوَعَدَنَا wa wa Musa ثَلَافِينَ لَيْلَهِ wa atsmamnaaha bi'ashri fa tammi miqata rabbih 40 laila Allah nyatakan dan kami janjikan kepada Musa untuk memberikan kitab Taurat selama 30 malam serta kami genapkan jumlahnya dengan 10 malam lagi sebagai tambahan lalu sempurnalah waktu yang telah ditentukan oleh Tuhannya 40 malam Aa, yang ini kalau ikut dari segi kronologi ceritanya aa, kat mana peristiwa ini berlaku ataupun masa bila sebelum Allah jemput Nabi Musa AS untuk bermunajat selama 40 malam kisah sebelum itu Allah kurniakan kejayaan kepada baginda dan Bani Israel kurniaan tentang apa? keselamatan daripada kezaliman Fir'aun dan sekutunya Allah perintahkan kepada Nabi Musa, wahai Musa, pesan kepada Bani Israel, tahu mereka betapa besarnya nikmat hidup dalam keadaan selamat daripada kezaliman. Dulu kamu diseksa, kamu dibunuh, macam mana Fir'aun tak benarkan anak lelaki hidup. Jadi Allah takdirkan selepas Fir'aun tenggelam, bala tenteranya tenggelam, Nabi Musa selamat, Bani Israel selamat wahai Musa ingatkan mereka tentang anugerah besar ini eh? cerita Bani Israel ini digambarkan oleh ulama tafsir betapa mahalnya nilai hidup kita dalam keadaan aman setelah manakah zaliman itu berlalu. jadi bila dah selamat mereka pun dah selesailah segala macam buruhara itu Allah jemput Nabi Musa satu undangan khas jemputan macam mana ni untuk bermunajat kepada Allah selama 40 malam. Ya, eh, jadi 40 malam ni tempoh masa yang lama. Untuk apa? Untuk satu misi menerima kitab Taurat. Ya, eh, untuk terima kitab Taurat. Anugerah yang teragung setelah baginda bermunajat selama 40 malam. Okey, kita berhenti sekejap tengok bapa ni dan tadabbur al-Qurannya bagaimana. Seorang nabi ya, eh, seorang rasul Musa alaihissalam ini bukan Nabi yang biasa-biasa. Kalau disebutkan dalam kitab, dia dipanggil Mahaguru Bani Israel. Tak ada lagi orang lebih alim dari Nabi Musa. Orang yang paling alim, kemudian Nabi Ulul Azmi, seorang Nabi yang Allah paling banyak sebut namanya dalam Al-Quran. Tapi untuk dapat kitab Taurat, Allah tak bagi gitu saja. Baginda ini rezekinya munajat selama 40 malam. Eh, munajat masuk berdoa Allah gunakan ayat miqat wa rabbih. Eh, miqat. Eh, seperti mana kita cerita sebelum ni kan miqat haji dan lain-lain kan. Perkataan miqat ni apa minta sungguh-sungguh dengan Allah Subhanahu wa taala. Selepas 40 malam barulah baginda dapat kitab Taurat. Baik itu cerita Nabi Musa. Macam mana pula kaitan dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi apa tak lagi kan Penghulu para rasul seorang nabi yang Allah utuskan nabi yang terakhir tapi ditakdirkan sebagai semulia-mulia makhluk namanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi ada beberapa ketika nabi nak minta dengan Allah ni makan masa yang lama eh, lama nabi tunggu satu permintaan satu hajat tapi nampaknya Allah tunggu nabi-nabi eh, tunggu ni tunggu untuk nak dapat eh. apa hajat nabi saat mana difardukan solat mula-mula difardukan solat okay. balik daripada peristiwa Isra dan Mi'raj kita semaya menghadap mana? Masjidil Aqsa okay. dalam keadaan semayang pun Masjidil Aqsa ni hati Nabi, hati kecil Nabi bayangkan Ya Allah alangkah indahnya alangkah seronoknya kalau Qiblat ini menghadap Baitullah Al-Haram okay. mana kita tahu cerita ni Allah yang abadikan Adana ra taqalluba wajhika fis sama Kami memandang melihat wahai Muhammad sentiasa dongak ke langit. Kenapa dongak ke langit mengharapkan harap-harap adalah wahyu daripada Allah untuk pindah agaknya kiblat daripada Aqsa menuju ke Kaabah al-Mukarramah. Ya menghadap ke arah Kaabah. Jadi harapan Nabi dalam hati sekian lama kan tengok ke langit mengharapkan adanya wahyu. Tunggu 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 berapa lama hadirin sekalian menghadap alam aqsa ni doa Nabi bermunajat selama 16 bulan 16 bulan selepas pada itu baru dimakbulkan oleh Allah apa yang ada dalam hati Nabi akhirnya kiblat kita menghadap ke arah Kaabah sampailah hari ini sampailah hari tiap. jadi kalau Nabi Musa bermunajat 40 malam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermunajat selama 16 bulan masing-masing dianugerahkan benda besar Nabi Musa dapat Taurat selepas 40 malam bermunajat Nabi SAW dapat rezekinya tukar ke arah Kaabah Qiblatnya selepas 16 bulan berdoa maka kita hari ini kita semua ni ya, eh, sebagai orang biasa kita ni bukan wali-wali pun kan maksudnya kita orang biasa orang yang serba kekurangan kelemahan kita banyak sewajarnya doa ni berada pada tempat yang paling tinggi ya, eh, berada di tempat yang paling tinggi dan doa ni mesti berada di tempat yang paling awal sebelum berlaku apa-apa sebelum kita mulakan apa-apa dengan doa Tak mana rentetan ceritanya apabila Allah kurniakan keselamatan kepada pemuda Al-Kahfi ini bukan Nabi ya? orang biasa kalau ni cerita Nabi boleh Nabi boleh lah ya? tapi bukan Nabi Allah bawakan kisah pemuda Al-Kahfi macam mana mereka dikurniakan keajaiban dalam gua itu hanya bermula dengan doa. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Subhanallahu alazim. Jadi cerita ni Allah nak gambarkan kurniaan yang besar Nabi Musa dapat Taurat setelah baginda bermunajat selama 40 malam. Dekat mana tempat ni? Di Gunung Tursinah.